Okay, hello my friend. Kita nak spin gacha New Year Box. New Year Box dengan premium lah. Ah. Okay, kita spin New Year Box dulu lah. Belum lah. Tekan like eh guys. Okay, 5 star. 5 star, aku ambil ambil lu. 5 star apa guys? Luna Blaze satu lagi. Okay, kita spin lagi, kita spin lagi, kita spin lagi. Apa lagi dapat? 4 star. Tidak. Dapat apa? Woo! Shotgun boy. Okay, kita spin lagi ya. 4 star lagi. Haish. Buat room dulu. Okay, jadi aku buat room. Dengan ni 4 star dapat apa? Sauben. Okay lah. Okay, lagi lagi 2 lah. 4 star lagi guys. Tak luck lah saya ni. Oh, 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 oh. 30D gold saya. Kita spin yang ni lah. Yang premium box dah ada Scar, Black Curse Great, NFP Black Curse Great, Ratata, Info Tua. Okay, kita baru room eh. Apa? Tukar channel. Tukar channel, channel apa pula? Sebulan sia. Sebulan tu tak aku guna entah tidak lah. Channel berapa? 5. Cepat guys. Mesin 4. Okay. Buat room. Tuk room. Smah. Gila. Gacha box 9999D. Alah. Smah. Gacha box 9999D. Please. P je ha, okay ni. Tolong lah guys. Spin ni ya. Spin lah kita habiskan dekat Scar Blackest Great ni. Premium box ni. Tengok dapat apa. Okay, tak boleh spin guys. Dah bagi aku spin lah. Okay, thank you all. Tak tahu mana dia apa. Bom tak nak aku. Skor kan 3. 3 barang. Kita spin ni lah. Premium box. Dapat karakter tikus ke? 4 star. Eish. Alah 3 lagi. Taik dia. Kita spin lagi guys. Tolong lah 5 star. Okay, tolong lah. 3 box ke 2 box ni lagi tolong lah 5 star. Please 30D 90D tolong lah. Scar Blaker Straight please. Oh, serious lah red shot. Serious lah. So kau tuning kau bagi aku. Okay, last. Last tu. Aku rasa nak suka channel lah. Suka channel lah. Suka channel. Channel Global 4. Channel Global 4 mana? Okay, kita buat room. Mana-mana. Tukar balik. Smah. Gila. Nadi. Please. Okay, last. Last. Tolong lah. Tolong lah. 5 star. Satu kali je. Tadi satu kali dapat je. Satu-satu satu lagi. Eh, rata lah. Apa? Luna Blaze satu hari je. At least pun 4 star. Apa hal eh? Come on lah. Satu lagi. Eh, satu lagi. Satu box je. Yes!
Tolonglah. 90 day. Tolonglah. 30 day ke? Jangan 7 hari. Mana satu dapat ni? Tolong tekan like ya guys. Aku takut ni kan. Okay, 3, 2, 1. Yeay. Boleh lah ni kan. Info tu lah, 3 hari. Berbaloi lah. Okay, last dekat complete box lah. Habiskan dia terus, senang. Okay, 4 star. Eh, 4 star dia datang benda bondoh ni eh. Oh, jackpot ni. Dekat ni, dalam ni. Okay, apa dia? Okay, 3, 2, 1. Alah, mati. Tolonglah tekan like. Sedih sial, dua premium. Okay, kita tengok dapat apa kan. Dapat info tua 3 hari. Benda bodoh ni sama je, tiga-tiga ni, color je lain. Berapa hari ni? Sehari. Aish. Dia punya tu sama ke? Oh, lain lah. Lain sikit dekat sini lah. Fire rate dia. Fire rate tu lah ni, naik sikit je, 1% lah. Ni candy tu lah lagi bagus lah daripada ni, naik sikit. Sedih sial, tak luck kali ni. Okay, sedih sial. Sniper apa aku dapat? Tak ada dapat sniper ni dah. Tapi dapat 30 hari lah benda ni. Okay lah. Dekat box mana? Box yang ni yang keempat tu. Premium box tu. Yang New Year box ni dapat satu ke. Nipu. Mana aku tengok luar aku tadi. Shogun. Shogun bodoh ni. Buka. Ayah aku try. Apa lagi dapat? Tak dapat apa. Penalty mask. Tu je lah kan aku dapat. Oh, RK ni. RK dengan Sauburn ni. RK Sauburn. Sniper tak dapat. SMB shotgun bodoh ni. Nak delete ke? Tak best lah tidak shotgun tu. VX grenade. Iris hantar. Tu lah guys. Sedih guys. Kita try lah. Hosma you got SQ. Main lah. Kita try shotgun. 60 watching eh. Tengok aku sengsara guys. Tekan like ya guys.